ya barokah tu. Nah, guna selia kepada Rasulullah Karim wa ala alihi washabbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal al alimul hakim. Rabb yassir wala tu'assir, rabb yassir wala tu'assir, katam bil khair. Pada hari tadinya ini kita akan bermuzakarah dengan Tajuk tasrif. Tajuk tasrif sorof lewa satu. Saya akan baca. Ustaz akan ulas sekejap ya. Hmm. Boleh. InsyaAllah. Bismillahirrahmanirrahim. Tasrif adalah pemindahan suatu bentuk kata ke bentuk lain. Untuk menghasilkan makna yang diinginkan. Faedahnya ialah untuk mengetahui perubahan kata segaligus perubahan perubahan maknanya. Boleh Ustaz tolong uraikan. Hmm. sesi ini pemindahan sesuatu betul betul kata. Hmm. Hmm. Ke betul ke betuk yang lain untuk menghasilkan makna yang diinginkan. Hmm. Ya, tunjuk Kita Ya. Pindahkan suatu kata, betul kata, misalnya Pahala, pa pa yap inlu. Pahala, pahala yap inlu. Yap inlu. Pahala yap Ah. Wa ma Wa ma Wa ma Okay fa, fa ilun Fa Fa ilun Fa, fa ilun Wa Jadi Tasrib kita ulang lagi Adalah pemindahan Suatu bentuk kata Ke bentuk lain untuk menghasilkan makna yang diinginkan Faedah dia Untuk mengetahui Perubahan kata sekaligus Perubahan maknanya Okey bersama-sama kita ulang Tasib ialah Pemindahan suatu bentuk kata Ke bentuk lain Untuk menghasilkan makna yang diinginkan Faedahnya ialah untuk mengetahui Perubahan kata Sekaligus Perubahan maknanya Sila hmm. Ustaz Ulas Ini Perubahan kata Fa'ala Bu'adat Yaf'ilu Fa'alan Dan maknanya sekaligus Maknanya masing-masing Fa'ala telah buat Fa'ala telah buat ha. Ya'af'ilu Sedang buat Atau akan buat Aha. Ha. ini Fa'alan perbuatan. Ya. Ah ha, tukar dan tukar lafaz tukar dan makna pun tukar. Mm hmm hmm. tukar apa? Fa'ilun yang pembuat. Ya. Ha. Jadi sekarang ni kita ni sebenarnya kita bermuzakarah, bermuzakarah ha. kita ulang balik. Semalam ya. Ustaz Agong telah mengajar, pagi ini kita bermuzakarah kita ulang kaji tajuk apa nama? Tasrik level 1 permulaan bagi pelajar-pelajar. Sama kong Ustaz? Ya. Ha. Jadi Lafaznya fa'ala, asalnya fa'ala semua fa'ala. Fa'ala saya fa'ala. Tapi apabila pindah kepada sirah lain, mana wazan lain, sirah lain, mana makna ubah juga. Fa'ala asalnya fa'ala, jadi ya fi'lu sedang buat, setelah buat, ini sedang buat atau akan buat. Ini perbuatan, ini pindah. Nah, Dah ini tasrif pada kan, saya fa'ala ya Kita akan tasrif semua. Ah ha, 10 atau 14. Apabila kita tasrif makna yang lain sudah. Hmm. Mana akan timbulkan makna yang ya, lain. Jadi dia pemindahanlah suatu bentuk kata ke bentuk lain ya. untuk menghasilkan makna yang kita ingin. Ya, ingin. Ya, ya. Misalnya ini, ini apa? Maf'ul hmm, -hmm. yang dibuat buat. Fa'ilun yang perbuat, yang pembuat, yang buat, yang berlaku. Maf'ulun yang berlaku yang dibuat. Nanti akan tu ubah makna dia melalui, melalui tasrif kita. Masya nah, Allah. Ha. Sangat musak. Kita kena faham ya. makna setiap perkataan-perkataan tu. Kita kena ingat. Mana-mana dia kita kena ambil tahu. Ustaz, ya. ya. Pahala mana dia apa. Ya, ilu apa apa. Ya, kita kena kena ha, kita nak kena kita tahu. tahu. Kita, kita siku. tengok. Siku. Setiap pelajar-pelajar ni -pelajar, Ustaz. Hmm. Dia mesti ada kamus. Ha? Bahasa Melayu dan Arab. Hmm. Mesti wajib kena ada ni. Kalau nak belajar bahasa Arab ni. Kita mesti beli uh, kamus. Hmm. Ha? Ada kamus di sini ke ya, Ustaz? Kalau kita boleh tunjuk. Ada sangat mustahak semua pelajar pun tak apa nanti kita akan kita akan tunjuk tak apa hmm. sekarang ni kita sambung kelas dulu setiap pelajar mestilah ada kamus bahasa Arab dan terjemahan dia Melayu baik sambung Ustaz hmm. kita baca lagi ya nah, ya dapat bagi baik dah masing-masing apa yang Huruf, apa, hurufnya rupa hurufnya rupa kelima dah dah ubah makna pun ubah juga mana dia akan ubah hmm. jadi setiap tu kita ubah ya huruf dia dia akan perkataan yang kita ubah bila kita ubah perkataan makna dia pun berubah ya. baik kita sambung lagi Ustaz hmm. kalimat ok kalimat pula kalimat adalah lafal yang menunjukkan pada suatu makna kalimat dalam bahasa Indonesia disebut kata terbagi tiga yang itu kita belajar nahu itu baru-baru hmm. ni itulah kalimat hmm. apa dia yang tiga tu Tiga tu yang pertama Ialah izim Izim ialah kata benda Atau kata kerja Yang tidak disertai dengan keterangan waktu Contoh Maktabun Meja Syah Syatun, kambing. syatun Meja kambing Safarun Berpergian Ya contoh tadi maktabun adalah meja Syatun Kambing Safarud berpergian. Ustaz tolong ulas sikit ini isim ni. Kalimat ni. Eh. Ya. Yeah. Kalimat ni di, di sisi tak sama kan sama dengan nahu ataupun Soroh Jadi yang nahu. pertama ini ni izim. Kita cerita tentang izim, dulu. Ya. Apa isim? Isim tu kata benda ataupun kata kerja yang tidak disertai dengan keterangan waktu. Isim. Kita ulang balik ya. Eh? Izim ialah kata benda atau kata kerja atau kata kerja yang tidak disertai dengan keterangan waktu. Contoh dia maktabun iaitu meja, syak, syatun kambing, safarun berpergian. Ustaz boleh ulang Ustaz? Hmm. Kalimat adalah lafal yang menunjukkan pada suatu makna Kalimat dalam bahasa Indonesia disebut kata Dalam bahasa Indonesia disebut kata ha? Dia terbagi kepada tiga iaitu izin, fiil dan huruf Pagi ini kita mula cuba Ustaz huraikan apa dia izin Izin makna benda yang tidak sakut dengan waktu Maktabun Bukan bukan sekarang Ataupun akan datang Atau betul yang, yang telah lepas dah Tak ada Maka pun satu nama benda Dia tidak sakut dengan waktu Dia tak perlu ada waktu Ada pun eh, kena ada waktu Itu lepas setelah sedang akan datang Kena guna waktu Tapi isim tidak, tidak Isim sakit. ni nahu eh Nah, nahu. Ay, apa nama nama now? Now, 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 bahasa. now, <laughs> now, yang ada isim yang makna perbuatan tapi tak sakut paut, paut tak sakut dengan waktu seperti isim masdar. Ha, seperti yang safarun pergi. Berpergian. Ah. Pergian, ha. Atau zahabun pergi juga. Pergi Jadi izim ni pemajian, adalah kambing datang. Meja, ha. benda berpergian semua lakonan-lakonan ini ha? noun semua ni. Ha. Jadi ha kita ulang lagi yang mejanya kambingnya berpergian. Ya. Jadi kita kena carilah mana kalau kambing ni ha. tu pada dia. Ha, nama tempat Ustaz nama tempat? Supaya ni ha ni ni mau tak, tak mau waktu tak guna waktu. Hmm. Syatun kambing tak guna waktu. Ya, kambing ni tak ada waktu ha. Ini, ini nama ia, jamu, berpergian. Perbuatan. Perbuatan nah. Tak waktu. dia tak sangkut dengan waktu. Ha, tak kalau kita guna safara. Ah. Safara tu pergi. Oh ya kalau ya ya. Guna yes, uh, Musa safara yusafiru, Bek Musa telah musafir atau sedang musafir. Itu kena guna, guna waktu. Alostak. Safaruni isim. Kalau alostak Izih mingguan saja. Ya? Ustaz. Alustaz. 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 Nama tempat. Uh, Izih mingguan. Nama tempat. Nama benda. Nama, nama binatang. Semuanya adalah izi. izi. Okey? Faham tak? Okey. Dah faham tu. Dia takut kelirunya. Berbuatkan yang tidak sangkut waktu. Dia ada hidup waktu-waktu. Jadi ini semua ni dia tak ada sangkut dengan waktu. Tak ada kena mengenai langsung. Jadi cerita pasal meja Dia tak ada kena mengenal dengan waktu Cerita ya. kambing Dia tak ada kena mengenal dengan waktu ya. ya. Berpergian Tak ada mana-mana Ha? Yang ni mudah faham Ha? Sebab dia nama benda Nama benda lah ni Ha? Benda Ha? Tapi nama perbuatan ni tak Keliru sikit Keliru sikit Ha? Tak apa nanti kemudian ha. Satu kemudian Ha? Ya, ya, nanti ya. kemudian Baik Sekarang ni kita pergi fiil pula Ustaz Ha? Ini fiil Baik saya baca ya Ustaz ya Fi'il ialah kata yang menunjukkan pekerjaan yang disertai dengan keterangan waktu. Ha, contohnya apa dia Ustaz? Khoma telah berdiri. Yajlisu akan duduk. Cuba urai pula ni Ustaz. Ha, kita ulang balik. Apa dia fi'il? Fi'il. Ha? Fi'il adalah kata yang menunjukkan pekerjaan yang disertai dengan keterangan waktu. Yang tadi izim dia tak ada sangkut dengan waktu. Tapi bila mai fi'il, kata yang menunjukkan pekerjaan yang disertai dengan keterangan waktu. Contohnya, koma di sini. Hmm, koma. koma. Telah, maknanya telah diri. Apabila Ithar lagi maknanya telah lalu, makna telah makna yang masa telah yang lampau. Ah. Lupa, dia telah berdiri. Oh, makna telah dah, dah Sedang berdiri. Ha, nah, sedang berdiri. Kau mak yakumu sedang berdiri. Oh. Ada una -una, kena guna guna waktu juga, kena guna masa, kena ada masa. Hmm. Nah, kalau kita guna tu kau mak yakumu nah, apa? Kiaman. Kiaman isim. Hmm. Tapi maknanya tinggi juga Pendirian ha, Pendirian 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 ha, Mana-mana tu Perbuatan diri juga Tapi Tak sakit waktu Apabila tak guna tak waktu Maka itu jadi isik Tapi koma ni Kena guna waktu Sebab masa telah yang lampau Ataupun hmm. yakumo ha. Jadi cerita dia Fiil ini Ialah kata Yang menunjukkan pekerjaan yang disertai dengan keterangan waktu. Ah, yang ni kena yeah. hafal. Yeah. Kena yeah. hafal, faham betul. Faham dah, faham dan hafal bila kita dah faham dah hafal. Ha, yeah. ah, okey. Okey Ustaz. Ah, ha. Huh? Okay. Jadi dia bagi dua tadi contoh iaitu telah berdiri dan, dan akan, duduk. akan duduk. Menanya perkataan-perkataan ni kita kena cari banyak lagi lah ah, Kita pagi. jangan bergantung pada dua buku, dua perkataan yang dia bagi. Yeah, yeah. Kita nak belajar, kita sendiri carilah perkataan-perkataan lain. Ah ha, dah bagi kata okey apa nama telah berdiri telah duduk telah hmm. ha, telah makan ha, telah tidur hmm. ha hmm. kemudian telah berdiri, ha, telah ha, ha jadi kita cari perkataan-perkataan lain jangan kita bergantung pada dua contoh ni tak boleh lah kita nak belajar bahasa hmm. kita improvekan kita punya tabung-tabung ha, apa nama kosakata, pembenaran kata, vocabulary. Baik, sekarang kita pergi ke huruf pula ustaz ya. Hmm. Huruf ialah kata yang menunjukkan makna pada yang lain atau kata yang tidak bisa berdiri sendiri contohnya p, iaitu di, mananya di di dalam. dan di dalam lagi qod qod sungguh okey cuba hurai ustaz huruf eh, huruf itu hmm saya ulang lagi sekali Huruf ialah Kata yang menunjukkan makna Kata yang menunjukkan makna Pada yang lain Atau kata yang tidak boleh berdiri sendiri Contohnya Fi di dalam Ataupun di Dan kot Sungguh Huruf tidak bisa berdiri sendiri Tidak harus masuk Pada kalimat izin Atau fi'il Bila main tajuk Kurup tu gini kan, ya. kejap belum masuk uh, ke Europe. Okey, P kita so, gini okay, dulu. Fee tak bolehkan diri dia sendiri tak boleh. Kan, boleh. Yeah. ada yang lain, tak lepas ada dia. Nak hidup dengan dia, saya faham Free Apa Free? Yeah. Tak faham. Di. Di sana ada, sini, sini ada satu lagi. Dengan isim. Fee, feel baik di rumah. Kalau oh. kita dapat faham. Oh. Kalau fee saja kita tak dapat faham. Ini yang dikata kalau... Sahaja, kita Bahasa Inggeris dia panggil preposition. Preposition. Uh, Jadi apa tak apa boleh. Dia tak boleh. Satu dia tak boleh. Di. Di apa? Ah, ya. Kan? Ah, ya, ya, okay. ah, dia bisik. Dan juga kot. Ha, Kot ni. Sungguh. Huruf juga. Sungguh. Oh, ini oh. masuk pada fa'in. Ah. Oh. Kot ni masuk pada fa'in. Fi ni masuk pada uh, pada isim. Ah. Oh, ha, apabila ada isim, ada fi ni. Mana belakang ni kena ada isim. Lepas ada fi. Kot. Lepas kot mesti kena ada jadi fa'in. Ni ini huruf juga. Tapi dia kena, tu, kena tupan. Kena hubung. Kena gabung dengan fa'in. Baru Boleh faham. Sungguh. Sungguh apa? Ha, Kod aflaha Kod ja'a ya. Kau buat apa boleh faham Kau kot saja sesungguh Sesungguh kau tak faham kod ni Sebab dia kena guna Sambung dengan Fa'il Fi kena sambung dengan Isim Kau faham Ini juga huruf ni Kau kot saja tak faham Kena kena sambung dengan ni Ini ialah Maksud huruf Masya Allah Masya Allah Okey Jadi dia bagi catatan di sini Ustaz Huruf tidak bisa berdiri sendiri Dia ya. harus masuk pada kalimat izim Atau fiil ya, Jadi ya. huruf ni dia tak boleh duduk sendiri Dia di apa makna Di Dia mesti join sekali dengan Sambung dengan izim Atau fiil ya. Faham kan? Senang kan? Eh? Ya. Baik Sekarang sigot pula Ustaz ha, Sigot ha. Saya baca Ustaz Ustaz ulah ya Sigot adalah bentuk kata ditinjau dari segi makna Sigot ialah bentuk kata Ditinjau dari segi makna Cuba Ustaz ulas ha, Sigot so ha, ialah bentuk kata Ditinjau dari segi makna Jalasa, Jalasa. Ia dirisu Ini sigot ni, ni. Ia dirisu saya saya baca lagi ustaz. Ya. Baiklah saya kena baca ni Tidak orang tak faham ni. Ha, sigot tadi dia adalah bentuk kata ditinjau dari segi mana? Sigot untuk kalimat fiil. Satu fiil madi, kata kerja lampau. Ha? Kata kerja lampau fiil madi, sigot adalah kalimat fiil. Yang pertama fiil madi. Ha fiil madi apa dia? Fi'il itu adalah kata kerja lampau. Khoraja Faridun. Farid telah keluar. Hmm. Uh, Ustaz Farid belum sampai. <laughs> hmm. hmm. Sigat apa sigot? Ha. Bentuk kata ditinjau dari segi makna. Tengok makna dia apa. Hmm. Ni sigat. Kalau main rupa ni, panggil sigot se'emadi. Ni, jelasan. Jalasa ya Ustaz Jalasa eh. Jalasa hmm. makna dia? Telah duduk. Telah duduk. Ha, telah duduk iya. Ha, jalasa telah duduk. Ha. Ini sigot. Sigot. PM Dorin. Ya, sini, siot, siot, fe, e, fe, em, dor. ya Sedang duduk ataupun akan duduk. Yajlisu jelisu. Ha. ha. Ini sigot masda. Masda. Jelisu sebenarnya kedudukan. Kedudukan. Ha. Kedudukan, eh. kedudukan. Jadi jalasa tadi ialah telah duduk. Telah duduk. Ha ini sedang duduk tengah akan sedang duduk, duduk. ini cerita ada past tense present tense future tense nah ya, bahasa ya, inggris dah okay. panggil ha saya telah makan saya sedang makan julusun ya, ya. ha masdar ya mesti masdar ya. dijalisun hmm. isim fa'il jalisun apa makna jalisun yang yang duduk, yang, yang, duduk. duduk. Nah, yang duduk yang duduk nah ini manusia. Ini, wazan ni siap apa yang ni panggil si isim fa'il Hmm, ni sirat isig, ni sirat ma SPMadi, dan juga nu sirat mesda dan sirat sinfa'in. Banyak banyak lagi ada 10. Semua semuanya ada 14. Masya-Allah. Ini kita duduk belayar bercakap ni. Saya sedang makan, saya telah makan. ini semuanya adalah uh, fi'il madi kata kerja lampau. Tapi kata kerja lampau yang dah dah, she, dah buat. She got, she... Baik, ni fiil madi ni kata kerja lampau yang hmm. dah, yang dah, yang, yang dah, dah buat dah. Ni. Hmm. Telah duduk. Ah, ha, telah duduk ah. Ha. Ha, telah duduk ha. Ini semua Bila mari fi'il madi Adalah kata kerja lampau Past Kalau bahasa Arab dia panggil eh, Bahasa Inggeris dia panggil past ha. Saya telah makan Saya telah main ha. Okey Ustaz kita sambung ya. Lagi. Eh, okay. Sekarang saya baca ya. Hmm. Fi'il mudari. Yang kedua, sigot kalimat fi'il. Sigot kalimat fi'il. Ha? Sigot kalimat fi'il. Nombor dua ialah fi'il mudari. Apa dia fi'il mudari? Fi'il mudari adalah kata kerja sekarang atau yang akan datang. Apa dia? Fi'il mudarik ialah kata kerja sekarang atau yang akan datang. Ini cerita dia present tense and future tense lah ni. ni ah, ha, yang sekarang dan yang akan datang. Contoh yang dia bagi Ustaz. Farid sedang keluar. Ya kuruju. Ha, saya tak nampak dekat tulisan. Ya kuruju Faridun. Faridun. Ya kuruju, Faridun. Lagi satu pula dia bagi Ustaz. Ya, di sini, Farid di sini. akan pergi. Yal Yalhabu Faridun Yas ha. Yalhabu ya Yashabu Faridun ha. Tak tahu oh, mata saya tak apa oh, nak clear baca Farid ha, Sejak pergi atau Farid akan pergi ha. Sini Yajlisu Ini FN ni ha. Mana dia Yajlisu Sedang duduk ataupun akan duduk Hmm. Orang hmm. ya okay, boleh ingat semua ha? Yajlisu ha. sedang duduk akan duduk Jalasa Ya jelis Yang sedang duduk Telah Setelah duduk Telah duduk Okey Boleh kan nak Dia past tense dengan, dengan Present tense dengan future tense Kita ada banyak lah right. Baik Baik okay. Kita sambung lagi Ustaz ha? She got kalimat fi'il yang ketiga Apa dia yang ketiga Yang ketiga ialah fi'il amar Fi'il amar Sebut semua Fi'il amar Makna dia apa fi'il amar ini? Makna dia kata kerja perintah. Ukrush. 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 Keluarlah. Ha, perintah tu. Keluarlah. Ukrush. Sebab Ustaz pula Ustaz. Hmm. Fi'il amar. Mana fi'il kata perintah suruh. Suruhan. Suruh, suruh kita duduk. Is, misalnya ijlis. Duduklah oleh kamu. Duduklah kamu. Kamu hmm. duduklah. Duduk. Duduk. Ha. Perintah tu, perintah tu duduk. duduk. Ah, oh, okey okey, faham. Ni panggil fi'il amma. Fi'il madi, fi'il mudhari' fi dan fi fi Lagi eh? ada? Ah, lagi. Ha. Satu lagi. Fi'il nahi. La takhruj. Okey, saya saya baca sat ya. Hmm. Sigot kalimat fi'il yang keempat. Sikut kalimat fi'il yang keempat ialah Fi'il nahi Kata kerja larangan Kata kerja apa? Larangan Ini kita pernah dengar Tengok cerita Hindusan lah. Nahi-nahi Rupa Rupanya ni Kata kerja larangan Contoh yang dia bagi Ustaz La takrush Jangan keluar Oh. Ha, lain kajian larang. Jangan keluar sekarang. Ha, jangan. Ya, pinta so, berkurung jangan keluar. <laughs> ha, jangan keluar. Jadi mana? La takruj. La, takruj. Ha, ha, jadi ya. kita tengok anak oh, dah. La takruj. Jangan keluar. Ha, ha. okey semua ustaz ulas ah. Ha, dan? Ha. Ini fa' nahi, larang. Ha. Larang tu ha, tu. Kata kerja larangan. Kata kerja larangan. La ma, la tajlis di sini la tajlis jangan kamu duduk ha. jangan duduk Kena no, faham ni Keluar Fenah ini mesti kena ada ta, La tajlis ha, La tajlis ni makna dia Jangan kamu Itu Jangan kamu Jangan, ku, la, jangan kamu Tajlis tu makna dia Jangan ka, jangan kamu duduk Jangan duduk hmm. Yang tadi ni Kila main perintah mengkurung ni hmm. La, la takruj ta, ta, Jangan kamu keluar La takruj hmm. Jangan kamu keluar ha, Ini di sini Contohnya ada di sini ni. Ha, ini La takruj Jangan keluar Fi'il nahi ialah kata kerja larangan. La takruj. jangan keluar. Ini musim musim pentas kurung. La takruj. Ah, Masya Allah, bagus ya Ustaz. Ya? Baik, lagi Ustaz, kita sambung lagi ke? Boleh. Ha? Kita, inilah satu muka surat lah kita buat. Yang empat-empat ini panggil Sigot Fen A. Nah, dia Sigot Fen A. Sikok fi'il. Jadi sikok fi'il ni yang pertama ialah fi'il madi. Uh, iaitu kata kerja lampau. Yang keduanya fi'il mudorik. Iaitu kata kerja sekarang atau yang akan datang. Yang ketiganya kita telah belajar fi'il amar. Kata kerja perintah. Yang keempatnya fi'il nahi. Nahi, ini saya kata kerja larangan inilah sigot ya sigot ialah bentuk kata ditinjau dari segi makna jadi sigot pula dia ada ha ni sigot kalimat fiil dia ada empat kita dah baca tadi okey kita sambung lagi ustaz hmm. tadi kalimat apa nama sigot fiil ah uh, sigot kalimat fiil sigot kata fiil hmm. sekarang ustaz kita Sikot pergi ke, kita ke Sigot Izim. Saya baca Ustaz Tolong Hurai Ustaz ya. ya, ya, ya. <coughs> sigot Izim. Sigot <coughs> Sigot Izim yang pertama makna dia masdar iaitu kata dasar ialah isim yang menunjukkan pekerjaan yang tidak disertai dengan keterangan waktu. Contoh yang dia baca ustaz, contoh yang dia bagi, Allah ha, inna nasrullahi qarib. Ah mana dia? Ketahuilah bahawasanya pertolongan Allah itu dekat. Ah ha, saya ulang balik ustaz ya. Ha sigot izim yang pertama yang diberi contoh, makna dia masdar kata dasar ialah izim yang menunjukkan perkerjaan yang tidak disertai dengan keterangan waktu. Contoh yang dia bagi ketahuilah bahawa bahwasanya pertolongan Allah itu dekat. Hmm. Mana kata nasra ni pertolongan. Eh. Nasra pertolongan. Kalau Nasro telah tolong ia. dah. Eh? Nasra tengok ada ada ada, ada suku di tengah ni. Dah. Mana isim, isim, Nasro. Eh? Nasro. Nasoro, di isim ni? Isim mana? Nasra. Eh? Nasra. Kalau Nasara di fi'il. Min Nasra. Ha, Nasra yang di isim. Isim ah. Eh? Isim. Isim ni isim, isim, masdar. Ya. Yeah. Ha, nah, isim masdar sigot masdar. Namanya sigot masdar. Yang tadi sigot fi'il madi. Hmm. Ha, nah, kalau Nasra sigot fi'il madi. Kalau Nasra Sigot Masdar. Aku kita masdar kita pergi Sigot Masdar kita yang campur yang lain lagi. Yeah, kita yeah. hanya sebut Sigot Masdar dan yeah. confuse tadi. Yeah. Baik. Sigot Izim yang kedua. Masdar Mim. Masdar Mim ialah masdar yang mendapatkan tambahan. Ha, saya ulang saya. Okey. Ha, di sini okey. Sigot Mim ialah masdar yang mendapatkan tambahan huruf mim. Cara mengartikannya sama dengan masjar. Saya tak boleh nak baca Ustaz tuan tengok Ustaz ni. Hmm. Ila Ilallah himar Kepada Allah kembali kalian. Ilallah himar ji'ukum. Kepada Allah kembali kalian. Apa dia perkara ini ni? Kita duduk yang nombor dua. Masdar mim ialah masdar yang mendapatkan tambahan huruf mim. Cara mengartikannya sama dengan masdar. Hmm. Okey tunjuk ustaz. Mana masdar mim dengan masdar sama? Maknanya sama. Bisa nasra pertolongan. Kalau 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 sini marji'u, masdanya sarujuan. Rujuk perkembalian. Eh, kembalian. Marji'u ke mana kembali juga. Nah, jadi isim juga ataupun nasrah pertolongan. Kalau mansoron di masjid juga masjid ini. tadi pertolongan. Marji'u kembali. Kembali? Kembali. Kembali. Okey okey okey. Okay, okay, okay. okay nah. kita kalau, pergi. Kalau kalau, kalau misalnya nasrah kita nak buat isim masdad ini. Hmm. Yang nasrah kita guna masdami juga. Jadi hmm. mansora jadi tengok di sini dia ada dia, dia bagi ni sana ni. Ya, ya. Ila marji'ukum. Marji'u tu dia ah dia gariskan di bawah marji'u. Apa makna dia marji'u? Kepada Allah kembali kalian. Jadi kembalilah. Marji'u tu di sini dia sebut kembali. Ila marji'ukum. Jadi kita nak cari ah uh, izim mazdamim. Mazdamim ialah sini dia bagi marji kepada Allah kembali kalian. Yang kembali itu ialah mazdamim. Iaitu marjeo. Oh. Bagaimana? <coughs> marjeo. Oh. Ini rujuk ni ya Ini masdamim. Makna sama ni. Rujuk ni masdar. Ini Marjiukum Masdar juga tapi manggil tambah mim. Masdar ni mas juga tapi masdar ni masdami masdar yang tambah kami pertama ni makna sama tapi rupa tak sama Inilah isim sirat masdar ni isim masdar juga ni nah, maksud dalam isim masdar baik kita pergi yang ketiga ustaz sigot izim lagi ustaz ya hmm. sigot izim yang ketiga tengok ni bagi tengok saya baca di sini sigot izim yang ketiga iaitu isim fa'il ialah kata yang menunjukkan makna pelaku. Saya ulang, sama-sama kita sebut. Hmm. Izim fa'il ialah kata yang menunjukkan makna pelaku. Apa dia ini? Ini ialah sigor izim yang ketiga. Apa dia sigor izim yang ketiga? Yaitu izim fa'il ialah kata yang menunjukkan makna pelaku. Dia bagi contoh ustaz? Hmm. Khalidun katibun. katibun. Makna dia Khalid seorang penulis Yang mana izin fa'il? Ka katibun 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 itulah izin fa'il Di sini dia ada tanda tu Khalidun Katibun Ah ha, Tengok sini Khalidun Katibun Yang izin fa'il tu Dia bubuh di tanda bawah tu Ialah Katibun, katibun. Ya Khalid seorang penulis jadi, kalau seorang penulis... Apa makna dia? Izin fa'il ialah kata yang menunjukkan makna pelaku. Pelaku dia siapa dia? Ha? Dia penulis. Ah penulis. Kholid seorang penulis. Kalau, kalau masjid apa? kalau kema dia, kata hmm. apa? Hmm. Mana telah tulis. Tapi siapa yang boleh? Kata pun, dia pun, penulis. Ya. Yeah. Jadi. Setiap, hmm. setiap. Setiap, setiap, setiap lafaz yang mari kata fa'ilun. Kati pun semua ni maknanya pelaku. Hmm. Kalau yang kalau orang yang minum minum, hmm. syaribun. Ha, aku minum. Kalau yang kalau orang yang berdiri qaimun. Ha, kalau jadi yang, ha, jai, yang, yang, yang wazan jadi, ha, ibu, bagi sirot sifat ni. jadi kita belajar bahasa Arab ni dah bagi contoh kolik seorang penulis jadi kita ni nak belajar ha, dia tulis kolik seorang penulis ha, Ustaz Kamal seorang guru Betul tak? Jadi kita kena carilah. Guru dia apa dia pula? Carilah daripada kamus. Ha? Ahmad seorang pemuzik. cari daripada kamus. Pemuzik dia apa dia? Kalau, Ha, Nasoro, Nasirun. kalau Nasoro tadi, Nasirun. Kalau Roja'ah, Roji'un. Ha. Roji Nasoro pula usah ulang balik mana dia? Pertulungan. Kalau Nasoro telah tolong. Kalau Nasoro, pertolongan. pertulungan. Kalau yang penulung, Nasirun. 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 Nasirun tu isim fa'il. Sirot isim fa'il. Ini tak ada. Ha, ah, okay. jadi bila Nasirun dia masuk di sini lah. Nah, bon. Ha, dia ubah lah itu. Jangan kata ubah -ubah yang kata ubah-ubah yang beri makna lain lah kan. Hmm. Dia membawa makna lain. Jadi insyaAllah kita boleh faham. Koriun. Allah akan bagi faham. Kori'un tu baca. Ya. Ha. Baik catatan yang terakhir di sini Ustaz. Yang dia bagi. Wazannya dalam fi'il sulasi. Fi'il yang berjumlah tiga huruf Adalah. Fa'ilun ha Cuba hurai Zah Di isim fa'il ha, Saya ulang balik Wazannya dalam fi'il Sulasi Fi'il yang berjumlah tiga huruf Adalah Fa'ilun fa <coughs> Selamat Zah Sulasi maksudnya tiga huruf Nasoro Kataba Tiga huruf Apa mahu tiga huruf itu Isim fa'il ya Kenapa tidak tahu Zah Fa'ilun Fa'ilun yang ni Ni yang sama Fa'ilun katibun ha. Nah, Fa'ilun yang sini Fa'ilun Mengitah wazan Fa'ilun si fa'an untuk selasih, Yang tiga huruf Ya. Yeah. Yang yang fa'an ada Tiga huruf Empat huruf Lima huruf Dan enam huruf Ya. Yeah. Untuk yang tiga huruf ni isim fa'an yang Mengitah sigap Fa'ilun ini sama Boleh hmm. fight lagi, kita kena check yang sama sini Kaf sama kaf Haa ni Kaf Ya Allah. Ha ni. Fa. Ha fa fa dan dan fa fa lah ni fa ni lah. Ni ai. Ni namanya ni fa ni. fa sama tan. ni. Aa ah. ka fa ti i don oh. bon Oh dia situ ya. Ha. Atas ka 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 pa ha. Yang, ti dengan ya ya di bawah tu i. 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 Ha. Bun bon, bon bon dengan lon. Jadi inilah kita kena ambil berat dengan inilah. Ha dia tengok dia ini dia nak memimpin kita untuk kalau, memahami wazan. Kalau mang kita wazan ni si robot ni ingat si gua isi fain, tak ya pembuat. Di tengah kalau orang, orang penulur, hmm. nasilon, hmm. peminum, syaribon, orang yang makan akilon, jadi failon. Terusan fa'ilun ni lagi wazan uh, si gua fa'il untuk sulasi. Ya ya. Fain sulasi. Ada pun untuk rubai kita akan akan upaskan dalam bab lain. Nah. Ya. Baik. Jadi Ustaz, apa nama Uh, kita pagi ni sebenarnya kita tak bagi tahu dengan semua orang yang kita mula pagi ni awal-awal pagi kita buat muzakarah hanya kita buat rakaman nanti kita akan posting eh kita akan buat posting melalui YouTube kita ni dan ini pun dalam Facebook biar dia akan kita akan simpan orang lain semua akan baca pagi ni nampak baru satu orang nyalah uh, kita pasal kita tak umum kita sebenarnya program pagi ni kita tak umum terus saja kita suka-suka buat rakaman kita muzakarah di atas apa yang Ustaz Agong petang semalam ni dia mengajar. Ustaz Agong semalam petang dia mengajar apa? Dia mengajar tasrib. Iaitu sorob. Ustaz kan kita pergi malam Ustaz eh? Bau tiga. Atau apa nak rehat? Ikutlah. Ha? Ikut, Ustaz. Kita rehat kan? Eh, nah. no? Ni ada lagi nah, ni. Jadi baik kita untuk pagi ni kita ulang yeah. balik lah Ustaz ya. Yeah. Mana tasrib tu apa dia Okey, semua kena check... Tasrib tu apa mana Ha Kemudian faedah tasrif tu apa? Ha, kita kena cek. Tadi saya dah cakap semua. Tuan-tuan sendiri tulis. Ha? Tasrif tu apa? Faedah dia apa? Kalimat tu apa dia? Ha? Kena cek balik kalimat. Kemudian sigot. Si apa dia sigot? Saya dah baca dah tadi saya dah sebut. Tuan-tuan semua kena buat nota lah. Ha? Ini sigot. Sigot ni apa? Ah, ha? Bentuk kata ditinjau dari segi makna. Kenapa semua benda ni? Kita faham. Kemudian kita hafal. Baik, sigot kalimat fi'il. Jadi ini, ini, ha, sigot kalimat fi'il. Yang tadi itu pasal? Ha, ini, dia mula dengan sigot kalimat fi'il. Iaitu fi'il madi, fi'il mudorik, fi'il amar, fi'il nahi. Kemudian dia pergi kepada sigot izim. Sigot izim ialah masdar. Ha, lagi apa dia? Masdamim. Lagi apa dia sigot izim? Ha? Izin fa'il ha, Jadi semua kita dah cakap dah tadi Sama tuan-tuan puan-puan Kena buat nota sendiri lah Kerana kita dah cakap Kita ada lagi ni Ada lagi dia ada banyak lagi ha, Tiga Empat Lima Enam Sampai ke Sembilan ha, Dia silap je cetak tu Tiga empat dia tak nak. Ya cetak Tiga empat dia tak ha, Sebenarnya sampai sembilan ha, Lepas tu. Ha? Huh? Dak no tak ada empat ni. Ni empat. Ya tiga di sini. Oh, tiga di sini. Ah, ha. okay, oh ya yes, 10. Okey okey Dia tiga, tiga tu dia dua kali. Kemudian ada latihan. Jadi sangat musak ah tuan-tuan, puan tengok ni latihan. Tasrif tu apa dia? Apa faedah dia mempelajari tasrif? Kalimat tu apa dia? Kalimat ada berapa? Sebutkan. Sigot itu apa dia sigot? Fiil madi tu apa dia? Fiil mudhari tu apa? fiil amal tu apa? fiil nahi itu apa? fiil masdar itu apa? masdar mim tu apa? izim fa'il apa dia? Jadi ini semua kita kena ambil minat ni. Bila kita ikut benda-benda ni betul-betul, insya-Allah semuanya akan jadi mudah, insya-Allah. Ya, insya-Allah kita kena betul-betul kita kena faham dan jangan lupa Jangan lupa mana Ustaz ni buku yang apa nama. Ha, yang ni Ustaz tolong ambil sekejap Ustaz. Uh, yang 9 jurus tu. Oh. Ada sana apa. Ambil ya. ingat Ingatlah kan, tuan-tuan. Kita nak belajar ini Kita pegang pada 9 jurus. Iaitu 9 panduan yang kita patut amal. Agar kita uh, mudah. Dia apa nama. Uh, Ustaz Syamsul Ma'arif. Dia memberi uh, gaya garis pandu Yang pertamanya kita mesti ha, Untuk nak belajar bahasa Arab ini Kita mesti jurus pertama Faham jurus pertama dan amalkan Iaitu berdoa lah kita sepenuh hati Kepada Allah SWT Agar Allah mudahkan kita Memahami cepat Dan kita Supaya kita ini berdisiplin untuk kita belajar Baik jurus yang kedua Jadi tadi yang pertama tu apa dia? Yang pertama tadi adalah doa Ustaz kena berdoa selalu ni kena berdoa minta kepada Allah. Ini bahasa Arab ni Allah yang pilih untuk kita ikuti. Baik, yang kedua, jurusan yang kedua ialah takwa. Ha, takwa akan memudahkan segala urusan. Allah berfirman, "Wa man hayashan lahu maqrajah." Barang siapa bertakwa kepada Allah, nescaya dia akan mengadakan baginya jalan keluar. Kita miskilah bertakwa. Baik, jurus yang ketiga ialah tawakal. Wa man yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh. Innallaha balighu amri. Qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadra. Ha, jadi kita misi tawakal. Tawakal adalah pasrah secara total kepada Allah. Tawakal adalah pekerjaan hati, bukan pekerjaan fizik. Jadi fizik tetap berusaha secara maksimal, tetapi hati sepenuhnya pasrah dan bergantung kepada Allah, kena bergantung kepada Allah. Hanya Allah lah yang maha kuasa dan penentu segalanya. Baik Berpikir boleh Berpikir bisa Jadi kita mesti selalu kita ingat Aku boleh, aku boleh Jangan duduk kata susah Bila kata susah dia jadi susah Ustaz Jadi kata boleh Aku belajar bahasa Arab InsyaAllah aku boleh Kemudian kita mesti ada fokus Dalam pengajian kita ni Mesti kita fokus Bagi masa betul-betul Jangan main-main Baik, jurus yang keenam kita kena hafal dan faham teori nahu dan sarap. Kita kena apa Ustaz? Kita kena hafal dan faham teori nahu dan sorab. Kemudian Ustaz, di sini dibagi padu lagi jurus yang ketujuh. Apa dia? Banyak kena praktik. Ulang, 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 ulang. Bila ada kelas, kita sebut ada kelas, cepat-cepat datang. Masuk. Kita ikut. Ha? Ya, kena banyak praktik. Pagi, petang, siang, malam. Inilah masa kena kurung ni. Apa lagi nak buat kerja? Belajar bahasa Arab. InsyaAllah. Jurus yang kelapan. Kita kena apa? Menghapal banyak kosa kata. Kosa kata ni maknanya pembendaharaan kata. Ataupun dalam bahasa Inggeris dia panggil carilah banyak vocabulary. Cari dalam rumah kita ni. Dalam ruang tamu. Ada apa dalam ruang tamu? Ada peta. Ini ada peta. Tempat tu peta. Ada kipas angin. Ada jam. Ha? Kemudian ada pintu. Ada whiteboard. Ha? Ada kipas. Ada rak buku ada ah macam-macam ah, ada lampu ada meja ada kerusi semuanya kita kena tulis ah menghafal dan kena menghafal lah banyak kosakata kemudian kita kena disiplin disiplin ni sangat-sangat mustah iaitu jurus yang kesembilan tak ada disiplin kita susahlah kita cakap masuk kelas tak mau masuk kelas main-main ah susah kita tak dapat. Mesti ada disiplin. InsyaAllah Allah akan bantu. Bila kita ikut, kita ada sembilan jurus ini dalam diri kita. Pembelajaran bahasa Arab pasti mudah. Masih boleh. InsyaAllah yakinlah kita yang Allah pasti akan membantu kita bila ada kesungguhan dan kita ikut segala peraturan jurus yang telah ditetapkan. Insyaallah ya. Baik Ustaz Celang ini kita nak tutup dah Ustaz. Nanti kita sambung. Ya sambung balik. Jadi kita akan bagi tahu. Nah, yang mana yang kita muzakarah tadi, kita ulang sendiri. Dah kita dengar, kita akan lupa. Kita apa yang kita dengar dah kita usah boleh cakap sendiri, boleh bagi bincang sendiri bagi kita lancar. Hmm. Nah, supaya kita baca Quran dengar saja tak faham. Kalau kita baca sendiri Itu akan lancar. Kalau lancar tu kadang-kadang kita tak ingat tapi kita lancar. Tak cari lidah kita. Seperti kita baca Fatihah, kadang, kadang kita tak ingat. Fatihah tapi lidah kita lancar. Kita tak nampak rupa sekali tapi lidah kita lancar juga bahasa Arab. Dalam bahasa bahasa Arab, bahasa bahasa Arab kena banyak baca, kena banyak bercakap bahasa Arab baru lidah kita lancar. Malah kadang-kadang kita tak faham seperti Melayu kita tak faham Melayu kadang-kadang apa Kelimau apa kita kata ni. Ha rupanya tulis macam mana. Kita tak tak gambar tapi kita boleh cakap. Sebab apa? Sebab kita lidah kita lancar. Bagi lancar kita kena banyak bercara, kena banyak cakap banyak uh, dengan bahasa Arab insyaallah eh ya. tutup dah ha doa sikit zat subhanallah ya subhanallah ya subhanallah astaghfirullah astaghfirullah wa atubu ilaihi amin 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 assalamualaikum, assalamualaikum warahmatullahi, warahmatullahi, warahmatullahi wabarakatuh wallahu alam